Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabihi nasta'in. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala zalimin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyul azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala, kita diberi ruang dan peluang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bertemu dalam bicara ilmu PPD Tanah Merah kali ini. Syukur juga kita diberi nikmat kesihatan yang berpanjangan semasa kita di usia muda dan dapat menjalankan tugasan dengan baik dan sempurna. Walaupun kita masih lagi dalam mengharungi lautan COVID-19, namun apa yang penting, kita menjaga SOP untuk mencegah dari menularnya rantaian COVID-19. InsyaAllah, usaha kita, doa kita dan apa yang kita lakukan dapat mencegah diri kita dari dijangkiti dari segala penyakit dan pandemik yang kita hadapi sekarang. Warga pendidik yang saya hormati, kali ini saya mahu kongsikan dalam bicara ilmu tentang tingkah laku diri kita, kesejahteraan minda kita dan kebahagiaan emosi kita. Mungkin kita pernah dengar ungkapan, tiada maaf bagimu. Ayat ini begitu ringkas dan padat, namun sudah cukup untuk menerangkan sanubari bagi sesiapa yang menantikan balasan kata-kata pemberian maaf selepas membuat permohonan ampun. Andai kata ayat tersebut yang terdetik dalam hati, pastinya golongan berkenaan terlupa bahawa tiada manusia di dunia yang tidak buat kesalahan. Dan sudah pasti dan sudah tentu semua ada membuat kekhilafan di mana-mana pun. Betul dan benarlah, bukan mudah sebenarnya untuk memaafkan seseorang. Ia tidak semudah mengungkapkannya hanya pada bibir. Namun, perlu lahir dari lubuk hati yang paling dalam. Ketahuilah bahawa apabila memaafkan orang lain, ia bukan sahaja membuatkan hati pesalah tadi berasa tenang, tetapi Allah turut akan menurunkan ketenangan itu kepada kita. Bahkan Allah juga begitu memuliakan mereka yang memaafkan orang lain. InsyaAllah, dalam perkongsian ilmu ini, kita membicarakan forgiveness terapi, iaitu terapi kemaafan yang mana saya akan lihat dari sudut perspektif Islam dan psikologi. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-A'raf ayat 199. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Khuzil afwa wa'mur bil 'urfi wa'ridu 'anil jahilin. Maksudnya, jadilah pemaaf dan suruhlah orang mengerjakan yang ma'ruf serta jangan memperdulikan orang-orang yang jahil. Cuba kita lihat kembali kisah Nabi Yusuf alaihissalam yang mana baginda telah dibuang ke dalam sebuah telaga buta ketika masih kecil. Perbuatan itu dilakukan oleh adik-beradiknya sendiri akibat dari rasa cemburu terhadap Nabi Yusuf alaihissalam. Apabila Nabi Yusuf alaihissalam sudah menjadi orang yang berkuasa di Mesir, baginda alaihissalam tidak berdendam, malah baginda alaihissalam memaafkan adik-beradiknya. Warga pendidik yang dihormati, kehidupan manusia dipenuhi dengan kejadian dan peristiwa yang tidak pernah terduga. Sesuatu peristiwa akan kejadian tertentu kadang-kadang menyenangkan dan kadang-kadang tidak menyenangkan. Kadang-kadang sesuai dengan harapan
dan terkadang tidak sesuai dengan harapan kita. Situasi inilah manusia suatu ketika dituntut untuk memahami perilaku orang lain dengan jalan memaafkannya. Pemaafan dalam ilmu psikologi dikategorikan salah satu kekuatan karakter, iaitu merupakan karakter yang baik yang mengarahkan individu pada pencapaian keutamaan ataupun trait positif yang terrefleksi dalam fikiran, perasaan dan tingkah laku. Apa sebenarnya kita nak tahu tentang terapi kemaafan ini? Forgiveness therapy. Sebenarnya, memaafkan adalah proses melepaskan rasa sakit, rasa kemarahan dan rasa dendam yang disebabkan oleh pelaku. Contohnya, seseorang yang terluka disebabkan dimarahi oleh seseorang akan merasa timbul perasaan marah, timbul perasaan dendam. Itu yang dimaksudkan melepaskan rasa sakit. Jadi kemarahan dan dendam yang dialami oleh seorang itu akan rasa oleh yang terasa disebabkan oleh seseorang pelaku. Memaafkan juga adalah satu state of mind yang melibatkan yang pertama fikiran, yang kedua perasaan dan yang ketiga tindakan tertentu. Dengan kata lainnya, kemaafan perlu secara total ataupun keseluruhan jiwa raga kita yang terdiri daripada fikiran, perasaan dan tindakan. Contohnya, jika kita dimarahi, yang pertamanya fikiran kita terganggu. Kenapa dia memarahi aku? Yang kedua, perasaan kita juga menjadi gelisah dan tak menentu. Perasaan marah, bimbang dan keliru timbul dari perasaan kita. Yang ketiganya, tindakan tertentu. Apabila kita berfikiran negatif, perasaan celaru, maka akan berlakulah tindakan yang di luar jangka seperti rela bersemuka dan melakukan perkara-perkara yang negatif. Begitu jugalah, memaafkan adalah satu pengalaman perpindahan dari sesuatu keadaan kepada keadaan lain. Contohnya, pengalaman kita pernah dimarahi, pengalaman emosi kita yang pernah disakiti, hati kita sakit, hati kita marah, hati kita dendam, kita akan boleh berubah kepada keadaan yang lebih baik kerana dari pengalaman yang negatif yang kita alami tadi, mengubah kita supaya tidak mengulangi lagi perasaan yang negatif itu tadi. Memaafkan juga tidak hanya menghindari tenaga negatif, tetapi ia juga menggerakkan ke perasaan yang lebih positif. Maknanya, kita yang telah mengalami fikiran, perasaan dan tindakan yang negatif seperti marah, dendam, kecil hati akan beralih arah kepada perasaan yang neutral, menerima dan redha dengan apa yang telah terjadi. Warga pendidik yang dihormati, terapi kemaafan adalah satu proses yang perlu dipupuk dengan didikan. Lebih-lebih lagi, kita sebagai warga pendidik yang berhadapan dengan anak didik serta pelajar-pelajar di sekolah. Kemaafan, berhadapan dengan mereka lebih berharga kepada mereka kerana kemaafanlah akan memberikan keberkatan menuntut ilmu kepada pelajar-pelajar serta memberi kesejahteraan psikologi kepada diri kita sendiri. Warga pendidik yang saya kasihi sekalian, InsyaAllah, bicara ilmu ini, saya akhiri dengan satu kata-kata hikmah. Kemaafan mungkin amat berat untuk diberikan kepada orang yang pernah melukai hati kita. Tetapi, hanya dengan kemaafan sahajalah kita akan dapat mengubati hati yang telah terluka. Sekian,
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.